Alright, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Ok, berjumpa lagi kita dalam <coughs> modul yang ke-9 iaitu Proven Strategy Marketing untuk Business Printing Ok, so dalam uh, modul ni saya akan cover macam-macam strategi yang kita boleh gunakan untuk promote kita punya business printing ha, Sebab kalau kita setakat tahu supplier, setakat tahu macam mana nak design Tapi kita tak promote Zaman dulu, masa dulu-dulu macam 3-4 tahun lepas Maybe boleh sebab Facebook algoritm pun cantik apa semua Sekarang nak main free Nak apa nama? Kalau macam nak just post-post gitu biasa-biasa Lepas tu nak buat sale ha, Susah sikit lah So kita perlu nak kena promote juga kita punya printing service. Right. So dalam modul ni saya akan cover <coughs> um saja 2 3 4 5 6. Okey, enam strategi macam mana kita nak promote kita punya marketing business printing. Okey, ada banyak tapi ini antara yang top lah, antara yang saya rasa kalau korang buat semua benda ni insyaAllah boleh pergi jauh korang punya business. Alright. Yang first saya akan cover strategi mudah.my iaitu macam mana kita nak gunakan mudah.my untuk promote kita punya service printing. Okay, yang ni yang saya buat masa awal-awal dulu masa tu saya tak tahu lagi pasal FB ad lah apa semua ni. Saya memang banyak dapat sale daripada mudah saja. Ha. okay next. Hmm, strategi Facebook group designer. Ha, ni basically kita join group-group designer and then kita buat posting kat situ. So dalam nanti saya akan explain lebih lanjut tentang ni. Okay, lepas tu kita akan tunjukkan strategi FB ads. Okay, ini yang paling saya recommend. Uh, walaupun um, Facebook ad ni kita kena apa nama kita kena modalkan duit sikit. Ha, nak kena apa nama? Nak kena main dengan duit lah kiranya kan. Ha. Tapi ia sangat-sangat berbaloi sebab dia boleh target Jauh, boleh target besar market tu uh, Instead of market yang kecil macam follower kita je, macam friend kita je kan uh, Facebook ni boleh pergi kepada stranger yang, siapa-siapa je yang kita nak uh, Kalau yang tak tahu, FB lah Sebab dia boleh target certain-certain uh, umur Boleh target lelaki ke perempuan, yang duduk kat mana, apa semua Macam-macam lah boleh buat Alright, next Networking Okay, networking ni um, very important um, Dalam satu masa ke semasa korang kena pergi kat tempat networking untuk buat networking sebab daripada networking ni networking ni senang kita nak dapat job job printing ha, lagi lagi job-job yang besar job yang besar mostly datang daripada networking Okay, um, and then personal branding di facebook dan ig Okay, yang ni sambil-sambil buat yang marketing yang lain personal branding ni jangan dilupakan ha, kena terus maknanya yang dekat personal wall kita personal IG kita still nak kena promote tapi adalah cara-cara dia macam tak nak kita nak bagi macam kita ni hot sell sangat macam nak menjual sangat ah tak nak and then last but not least adalah blog ah korang kalau ada blog memang powerful sebab dekat Google SEO aa, ramai orang search benda-benda printing macam stiker murah, lah, orang cari flyers stiker flyers aa, ramai orang cari dekat apa nama dekat Google So kalau korang ada blog and korang rajin update konten banyak-banyak kan. So nanti korang punya website eh, blog tu boleh dapat duduk dekat uh, page pertama, page kedua Google. Uh, so dalam blog ni nanti saya akan ajar macam mana simple lah basic teknik SEO yang saya sendiri gunakan sampai sekarang. Alright. Um, so saya ada buat apa nama status yang baru-baru ni. Saya tanya kita nak belajar mana dulu and then ramai yang cakap nak belajar fbx dulu okey. So so kita buat sesiji fb ad dululah. Baru kita masuk yang lain pula. Alright. Okey, fb ad ni um mungkin saya akan buat dalam 3 4 video kot sebab dia banyak gila benda nak kena cover. Ha nama fb ad je tapi dia ada banyak benda macam copywriting yang lain. Nak buat ads tu sendiri pun dah technical dah. Ha lepas tu nak analyse uh, ads tu lagi, nak scale up ha, banyak benda. So, yang pertama ni saya akan tunjukkan strategi marketing menggunakan FB Ads. Okay. Basically, ada tujuh step. Bukan tujuh step lah. Tujuh benda penting yang um, anda perlu buat uh, untuk make sure kita betul-betul menjadi bila kita buat FB Ads ni. Okay. Yang first, of course lah, kena ada Facebook page. Facebook page. Dia ada Facebook page. Lepas tu kita pilih produk mana yang kita nak iklankan. Uh, lepas dah pilih, pilih produk, kita kena buat template design pula. Nanti saya beritahu kenapa nak kena buat template design. And then, and then, and then, and then. And then nombor empat adalah kita start tulis copywriting. Ha, saya akan tunjukkan macam mana teknik-teknik menulis um, copywriting um, sesuai dengan business printing. Sebab lain niche, lain cara dia. Okay, and then nombor lima, run FB ad lah. So, technical macam mana kita nak buat FB ads. Uh, campaign lah, ad set lah, ads lah, benda-benda tu yang teknikal lah ha, so yang ni part yang antara part yang paling penting lah eh tapi um, saya rasa dalam FBX ni tak berapa penting sangat ni teknikal kalau dah master ok yang paling penting adalah tulis copywriting ha, bagaimana kita punya quality copywriting tu lah yang menentukan berapa banyak sale yang kita boleh dapat ha, Alright, and then nombor enam, analyze. Ha. kita nak analisis kita punya hasil iklan tu macam um, berbaloi ke tak dengan sale yang kita dapat berapa lead kita dapat nah, nak tengok so macam contoh tak okey apa yang nak kena adjust ha, ni kita masuk kat nombor 6 and then nombor 7 um, nombor 7 bila iklan tu dah berhasil dah memang macam okey ROI dia pun okey then kita nak kita perlu scale up maknanya kita nak kena besarkan kita punya budget so baru kita boleh dapat lebih banyak sale banyak sale lagi banyak sale ha, gitu Okey. So, first step adalah Bina Facebook page printing anda Okay So, yang mana yang dah ada FB page ha, Tak apa um, Guna je yang sedia ada tu Sebab dah ada likers apa semua kan Tapi untuk yang Belum ada Facebook page Contohnya Ataupun Facebook page tu masih baru nak, Maybe nak buat uh, yang lain Lepas dah tengok uh, tips yang saya bagi ni Okay, first Make sure kita pilih nama yang mudah ingat ha, Nama tu yang macam Janganlah yang macam serabut sangat. Okey, biasanya nama yang mudah ingat ni dia ada macam uh, dua atau tiga patah perkataan. Perkataan sahaja. Contoh, brand kat luar sana yang famous yang kita macam senang ingat kan. Macam A-Asia. Apa lagi ya? A-Asia, Jekyll, apa. Um, KFC. Dia macam dia macam ada macam lagu. Macam macam dia. KFC macam bersambung sambung tu. Dia jangan buat macam uh, apa lah. contoh uh, amazingness printing service and product ah uh, tunggu panjang macam tu kan. Uh, yang tu nanti orang nak cari tu susah tu. Uh. And then um, pilih nama brand tu kalau boleh nama satu nama yang unik lepas tu baru tambah print, print atau design ke apa kat belakang. Okey. Contoh saya saya buat KIZ print. Tapi ni saya dah buat lama dulu. Masa tu kiranya tak ada knowledge, tak ada ilmu sangat. so nama KISS ni pun sebenarnya tak berapa bagus juga. KIZ ni tak berapa bagus juga sebab... Um, apa nama? Ramai yang confused. Macam dia ingat KID. KID. KID budak-budak. KID sprinting lah. KIS lah. KID sprinting lah. Macam-macam lah orang salah ni kan. So macam tak best lah. Okay. Um, cantik kalau nak simple letak je anda punya nama ringkas tu lepas tu tambah print kat belakang. Uh, contoh uh, Azri, Azri printing. Simple. Right? And then lepas dah ada nama kita buat page lah. Lepas buat page, kita penuhkan kita punya wall Facebook page dengan portfolio design dengan apa-apa aktiviti printing kita. okay contoh ni saya buka Kissprint saya punya page, Kissprint. Okey, Kissprint ni actually saya lama tak update sebab saya sekarang fokus mostly dekat Kiss Log Okay, ha, macam ni saya ada buat video masa sampul raya tahun ni. Ha, tahun ni saya ada buat video content. Okay, ni pun. Sekejap, eh. Ni saya ada buat live. Yang ni iklan. Ni iklan. Okay, kira ni kita penuhkan kita punya content tu. Ha, macam ni, bila ada job, ha, kita ambil gambar and then kita post kat kita punya ni. Tulis pendek pun tak apa. Asalkan post dia. Ha, ni, kadang-kadang tu kita buat video. Kita punya, apa nama? Customer punya produk. Ha, yang ni iklan lah. Okay, ha, and then kadang-kadang tu saya buat content. Content marketing macam tips apa benda. Ha, yang berkaitan dengan kita punya niche lah. Okay, lepas tu. Nombor phone semua kat tepi ni. Make sure tulis. Ok macam ni alamat, nombor telefon, website kalau ada, ha, make sure semua tu penuh lah. Ha, cover timeline pun ada, DP, ha, DP ni biasanya orang letak logo, ha, ada juga orang letak muka dia sendiri, ha, tak kisahlah bagaimana style. Cover timeline saya suggest tak uh, tulis lagi sekali besar-besar anda punya nama page tu ataupun nama business tu. Lepas tu kau boleh letak nombor phone uh, Apa lagi ya eh? um, Dapat job je Pastikan ambil gambar dan upload hasil kerja Dia dah info Cover NDP And then um, Untuk Since Baru buat page so Takde orang like lagi yang ada punya page kan So macam klik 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 So kita ajak lah Kalau kawan kita like page kita kan paksa dia orang Belanja makan ke Ha huh. Okay Lepas dah ada page Lepas tu Okay Baru kita pilih produk apa yang kita nak pilih baru kita pilih produk apa yang. baru kita decide produk apa yang kita nak pilih untuk kita buat iklan saya sarankan untuk pilih satu sahaja jenis produk dahulu untuk buat iklan tak payah semua benda nak promote sekali ha, sebab dalam Facebook ni better kita promote satu benda jangan dalam satu iklan tu promote banyak-banyak benda nanti customer jadi confused bila confused dia pun malas satu dia pergi kat dia, dia scroll down lagi okey So, saya punya recommendation pilih um, produk yang ramai orang mampu uh, yang kiranya macam murah, range harga dia murah and then ramai orang nak. Uh, sebab tu kalau anda perasan dekat wall, kalau anda selalu like iklan-iklan printing, nampak banyak kan? Um, iklan stiker. Tak payah habis stiker, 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 stiker. Sebab stiker ni murah and ramai orang perlukan stiker. Apa-apa bisnes pun mostly perlukan stiker. Uh, so, that's why ramai orang main iklan stiker. And then Kak uh, Kawin, Kak Kawin pun evergreen Sebab bila-bila akan ada orang yang kahwin dan orang perlukan Kak Kawin Semua masalahnya Kak Kawin sekarang, kuantiti yang orang tempah dah makin kurang Contoh dulu besok orang tempah 1000, sekarang orang tempah 300 je yang Selebihnya dia orang hantar guna apa? Guna, um, guna design yang kita dah buat tu Sebab dia hantar kat WhatsApp uh, So that's why ada certain, uh, uh, ramai dah sekarang buat Kak Kawin digital Biasanya dia charge dalam RM50 hingga RM80 uh. Ha. Lepas tu kalender Kalender ni hujung tahun Okay dah dekat hujung tahun ni Nanti bila X-Spring, X card dah buka ha, Dah boleh start buat iklan kalender Okay lepas tu sampur raya Masa musim sampur raya Musim apa nama Musim Ramadan Uh, biasanya kita start promote sebulan atau dua bulan sebelum Ramadan. Ini Sabu raya ni memang boleh buat duit kau-kau. Sebab so, mostly orang tak ada mesin sendiri. So, semua orang akan buat dekat x atau x ataupun dia hantar source kat kilang. Kilang-kilang macam dekat hudu ke macam tu. So, tak ada orang yang buang harga terlampau teruk lah. Ha. Uh. Okay. Contoh produk macam paper bag ni dia macam mahal. Macam Seratus pieces pun dah jadi berapa ratus dah orang tu kena spend So tak banyak sangat orang netizen kat Facebook ni yang mampu nak buat paperback Biasanya paperback ni dia akan datang sendiri Contoh benda-benda macam kotak packaging, paperback, apa lagi ya? yang mahal uh, Apa, baju ke apa contohnya kan Itu biasanya lepas dia dah, dah repeat order dengan kita banyak kali And then uh, baru dia ambil dia order yang besar uh, Macam tu, macam mana nak explain lah Uh, macam tu lah. Ataupun kita uh, terdekat promote yang murah-murah ni. Macam stiker apa semua. Tiba-tiba kita dapat company yang besar. Uh, company yang besar ni biasanya dia, kalau dia suka dengan kita punya servis Dia akan order benda-benda yang besar ni. Macam paper bag. Okay. And then lepas kita dah pilih. Kita setkan harga yang sesuai. Okay. Biasanya harga ni saya akan darab 1.8 daripada harga kos. Uh, maknanya tekan kalkulator tu contoh harga kos 100 ringgit. Kita darab dengan 1.8. 1.8 saya so, dapat RM180. And then, saya akan kurangkan bergantung kepada harga market. Asalkan untung at least 1.3 daripada harga kos. Okay, ni saya akan terangkan. Eh. Okay, contoh macam ni. Okay, contohlah um, untuk harga untuk stiker 4CM 1000 pieces. Eh. Kita buat. Eh. Okay, harga kos daripada Xprint contohnya RM50. So, bila kita darab 1.8, kita dapat RM90. Bermakna kalau kita jual dengan harga ni untung jadi RM40. Okey. Lepas tu kita try pula darat dengan 1.3 dapat harga RM65, which mean untung RM15. So ini adalah price range kita. Tapi saya tak sarankan yang 1.3 ni sebab untung kecil sangat RM15. Ah uh, okey. Oh, saya lupa nak beritahu untuk Facebook ad ni kita dah kena assume dah awal-awal. Um, kos um, untuk dapat seorang customer tu biasanya dalam RM15 hingga RM25 macam tu, so, quite agak mahal lah, so, kalau macam RM15 ni dia macam even ataupun kita boleh rugi uh. so, kalau saya <coughs> Sat, um, kalau bila tengok darat 1.3 untuk RM15 je, saya akan naikkan lah, jadi RM70 contohnya, kan. tapi kalau contohlah, harga kos dia um, contoh benda yang apa eh Hmm, contoh stiker tu besar eh. Cita tu stiker tu contoh 10 cm. 10 cm lepas tu orang tu nak 5000 pieces. Contoh eh. Ni sampai letak Harga kos ni contoh dia jadi 300. Okey, bila dah 1.8 dia akan jadi jadi RM540. So dekat sini untung kita tuntang-tuntang jadi 240. So kalau darab even darab 1.3 pun 300 darab 1.3 390 ok so untung adalah um, 390 tolak 300 ok ni pun nak kira calculator RM90 uh, so ok lah untuk 1.3 that's why saya letak minimum tu 1.3 1.3 biasanya 1.3 ni bila yang dah quantity tu yang besar sangat macam stiker 5cm 10,000 pieces uh, dia macam kena adjust ikut sesuaian tu Okay, uh, harga ni make sure buat uh, Apa nama okay, Harga ni make sure anda dah buat Siap-siap daripada awal So nanti bila customer tanya uh, Kita tak uh, senang lah Nak bagi harga tu kan Sebab dalam iklan nanti saya akan ajar Dalam iklan ni saya akan ajar macam uh, Jangan letak harga dulu uh, Atau letak sikit je harga dulu Supaya orang tu contact kita Dan kita boleh close dia Alright um, Apa saya nak tunjuk tadi Okay, buat senarai harga terus. Contoh, uh, contoh anda nak main produk sticker. So, dah buat lah harga untuk, let's say, sticker 5cm. Uh, lepas tu, 100 pieces. 100 pieces berapa harga? 200 pieces berapa harga? Setu 300 berapa harga? Sampailah uh, 1000 pieces punya tu. Letak harga siap-siap harga kalau boleh sebelum kita decide harga ni anda buat harga ni dalam excel uh, dalam microsoft excel dalam bentuk table terus ada letak macam harga cost dia berapa untung berapa so anda boleh tengok macam okey ke tak okey harga tu uh, range harga tu lepas tu um, untung tu kena make sure makin banyak quantity tu makin banyak lah anda untung uh. Janganlah makin tinggi tu makin kurang pula ataupun ada yang untung banyak ada yang untung sikit dia kena macam naik sikit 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 sikit, sikit. ah ha, macam tu. Memang ambil masa sikit lah bab harga ni tapi um, penting lah penting sangat penting. Okay so untuk video ni saya cover dua topik ni dulu. Next video saya akan masuk tentang macam mana nak buat template produk sendiri ha, sebab yang ni banyak technical sikit macam mana nak buat template produk kod-kod ada yang masih baru dalam AI dengan Photoshop kan so saya kena tunjuklah sikit macam mana cara nak buat dia okey so um okey sebelum tu dah habis tengok video ni nanti kalau ada soalan especially tentang harga ke apa-apa ke uh, make sure komen kat bawah ni eh so komen je siapa saya sempat saya reply kalau tak sempat kalau tak sempat mana saya busy tu so yang mana yang free tu maybe boleh tolong reply ke thank you Okay, so itu saja untuk video kali ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh